Assalamualaikum, selamat pagi rakan-rakan The Gravelas Empire Channel. Pada pagi ini kita dah buat sedikit ponsel lah. Saya ada nak tanam anak pokok mangga susu lah, jenis buah panjang. Kalau dia tengok daun dia panjang. Ni saya tanam di kawasan kebun getah lah, mangga susu ni. So sebelum tu saya mohon bantu rakan-rakan untuk bantu saya berkembangkan channel saya lagi dengan menekan button subscribe dan tombol notifikasi untuk mengikutilah segala info-info yang menarik khususnya berkaitan tanaman durian Belanda dan hal-hal berkaitan pertanian lah. Saya juga berharap rakan-rakan berada dalam keadaan sihat jahatera di samping keluarga yang sayang dan dipermudahkan segala urusan. Okey, jom kita start tanam anak pokok mangga susu. Okey rakan, seperti biasa ni tanah hitam sawit lah yang saya gunakan. Manja, di lubang yang saya nak tanam ni saya masuk tanah hitam sawit lah. Tanah hitam sawit ni fungsi dia menyejukkan dan dia akan kata memberi sentiasa memberi baja lah kepada akar pokok walaupun dalam kuantiti yang sedikit lah. So seterusnya kita letak baja. Ni baja 888 lah, organik. Kita buat lebih kurang 3 sudu. Okay, so macam biasa CRP tinggal akar Christmas Iceland Rock Phosphate lebih kurang 2 sudu lah. Okay, so yang terakhir kita letak dolomite lah. Dolomite ni fungsi dia untuk kita naikkan pH tanah ni semula lah. Sebab ni kita buat lubang baru pun, jadi kita pulihkan mula tanah. Okey, kemudian kita boleh gaul lah sekali. Tarik tanah yang dekat luar ni. Okey. So kita boleh start tanam lah. Ini saya daripada biji lah. Saya kata apa? Bela ni sampai besar macam ni. Daripada biji lah, saya belum sampai besar macam ni. So alhamdulillah lah. Kita biasa kuyakkan. Polybag ni pun dah rapuh lah. Tak silap saya hampir 2 tahun lah. Apa ni, saya bela dalam polybag ni. Okay, right. So kita tanam tak perlu dalam macam biasa sebab kita nak elakkan ni lah, kata penyakit sepuk akar.
Lalu kita tanam. Macam ni saja. Okay, right. Lalu kita tutup. Okey, rekan. So last kali kita letaklah baja organik 888 tadi di bawah kanopi pokok lah, dalam tayar satu sudu. Lepas tu kita masuk kapur dolmat sikit. Dan CRP lah belakang. Okey, alright. Selesai kita tanam pokok mangga susu ni. Kalau kita tengok daun dia, jenis daun panjang. Dia mangga susu ni dia panjang-panjang buah dia. Okey, kan. So atas ni kita letak sebut kelapa. Menyejuk lah mangga pokok. Okay, ni kita dah letak duri salak untuk tak nak bagi serangan haiwan kosak lah, seperti monyet dan kera. Ni kita letak juga. Ni kita letak juga. Ni sarang anak-anak ni. Kita boleh tengok lah. Pokok durian ni kita tanam. So banjuhan dia kita pakai bahan aktif fipronil 5.0 lah. Ini sebagai KBM maskonil lah, 5 SC. Perawat aktif fipronil ni dia mematikan semut, anak-anak dengan kerengga lah. Jadi bila seekor anak-anak itu dah kena, dia bawa ke sarang dia. Jadi satu koloni itu mati lah. Jadi yang ni saya buat lubang ni untuk saya siram di dalam lubang ni. Dia akan mati semua lah anak-anak ni. Okey. So ni lebih kurang 30 ml lah. Semalam lebih kurang 18 liter juga ni tongcat ni. Okay, so kemudian kita siram di lubang ni.
lagi dia meresap masuk ke suruhan lah. Sebab bila ada anak-anak ni, tanah ni jadi dia berketul-ketul. Sebab mungkin dia punya getah dia. Okey, so selesai lah cara rawatan anak-anak ni. Ni buah limau kasturi lah. Kita tuai. Okey, kerakan. Ni limau nipis kalau jambak lah. Saya baru tanam. Ni nak pokok lemon lah. Lemon. Dan ni nak pokok limau nipis kalau jambak lah. So, saya rasa sampai situ saja perkongsian daripada saya. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Kita tunggu next video. Assalamualaikum.